topik kita hari ini perayaan ataupun festival yang jarang disebut. So perayaan yang jarang disebut yang pertama ialah Pesta Holi iaitu satu festival kuno yang berasal dari India dan selalunya disambut semasa hari kelima dalam bulan purnama ha, dan diraikan oleh penganut agama Hindu. So, Pesta Holi ataupun lebih dikenali sebagai Pesta Warna disambut untuk meraikan musim bunga. Ha, tu sebablah dipanggil Pesta Warna sebab bunga kan berwarna-warni. So, umat Hindu percaya musim bunga adalah saat untuk menikmati perbagai warna ataupun sebagai simbolik keceriaan lah. So, basically uh, Pesta ni korang kena saling cari mangsa je. Ha, uh, lepas tu korang kena lempak atau tabur lah. Tepung yang dah diadun dengan warna. Akhirnya uh, tepung warna-warni lah dekat badan orang lain. Dan Pesta Holi ni biasanya start di awal pagi hari and korang kena pakai baju putih uh, supaya warna dari tepung warna-warni tu lagi menyerlah lah. Dan uh, Pesta Holi disambut secara besar-besaran di kawasan Brach India terutamanya lah. Dan uh, di Jaipur, India Pesta Holi diadakan dengan lebih unik di mana akan ada ada gajah-gajah yang ikut meramaikan festival seberwarna-warni ini. Dan di Malaysia pun tak terlepas juga dari sambutan Pesta Holi ni you all. Sama bukan dekat India aja ada. Dekat Malaysia pun sebenarnya kita ada sambut. Sebelum ni diraihkan di Jalan Ipoh Kuala Lumpur dengan lebih dari 3,000 peserta dan uh, apa yang menariknya Pesta Holi mendapat respon bukan sahaja daripada penganut agama Hindu sahaja tetapi menjadi tarikan budaya kepada kaum Melayu, Cina dan juga pelancong as uh, Sing Perayaan yang seterusnya Hungry Ghost Festival Ataupun Festival Hantu Lapar Ia merupakan satu tradisi masyarakat keturunan Tionghoa Yang dirayakan secara khusus di Malaysia Dan Festival Hantu ni diraikan setiap 15 hari bulan 7 Dan berdasarkan kepercayaan masyarakat Cina Pada 15 hari bulan 7 ni dikatakan Waktu ni di mana roh-roh yang tidak tenang Akan berkeliaran di muka bumi kiranya uh, orang Cina percaya roh-roh ataupun nenek moyang mereka yang dah mati keluar dari alam Ha, ...diorang juga percaya yang roh nenek moyang yang mati ni... ...akan ziarah mereka yang masih hidup. Ha, so ramai orang Cina yang berusaha untuk menenangkan... ...ataupun melayan hantu-hantu ni lah... ...dengan memberi makan kepada nenek moyang mereka sendiri. Dan ada ciri penting pada bulan hantu ni... ...yang diorang kena buat untuk sambut nenek moyang yang dah mati ni. Antaranya ialah diorang kena buat penyembahan nenek moyang... ...dan persembahan makanan ritual. Akhirnya... Ha, orang dah siap sedia dengan pelbagai hidangan untuk bagi roh si mati makan. Dan seterusnya, orang meraikannya dengan membakar lembaran-lembaran kertas yang melambangkan berbagai alat mantera. malah, orang juga turut membakar duit dipanggil duit neraka dan juga orang akan bakar bungkusan yang mengandungi kain atau harta benda yang orang sayang tanda beri penghormatan kepada roh-roh yang menziarahi mereka juga siap lepaskan perahu kertas ataupun tanglung dalam air supaya dah roh yang sesat untuk cari jalan pulang. Menarik kan? Malaysia juga tak terlepas dengan perayaan New you all. Malah diraikan secara besar-besaran terutamanya di sekitar Petaling Street dan di kawasan Ceras juga. Taman Konat pun ada you all. Perayaan yang jarang disebut yang seterusnya ialah Pesta Keamatan. Merupakan salah satu perayaan yang paling ditunggu-tunggu terutamanya bagi masyarakat Sabah Saban tahun pada 30 dan 31 Mei dan uh, pesta keamatan ni atau turut dikenali sebagai Tadau keamatan merupakan sebuah perayaan yang disambut khusus oleh masyarakat Kadazan Dusun basically pesta keamatan ni disambut untuk berterima kasih kepada semangat padi dan biasanya diadakan selepas menuai padi di Sabah and uh, jangan korang tak percaya masyarakat kat sana satu ketika dahulu percaya yang dorang ni keluar dari beras. Uh, that's why lah dorang sambut secara meriah dan besar-besaran. Dan antara aktiviti menarik yang orang buat masa Pesta Keamatan ni, uh, ialah antaranya persembahan dan pertandingan tarian tradisional orang, iaitu tarian Sumazau yang ditarikan oleh kaum petani lelaki dan perempuan dengan memakai pakaian tradisional Kadazan Dusun. Dan selain itu, ada juga pertandingan nyanyian yang dipanggil Sugandoi. Ha, pertunjukan Pine badan dan yang paling menarik ialah pertandingan ratu cantik atau orang Sabah panggil Und, unduk ngadau. Bukan tu je, ada juga persembahan aa, segala jenis kesenian dan kraftangan. tangan. And aa, antara yang paling popular sekali kalau acara ni tak ada, memang tak meriah lah. Ah iaitu acara meminum tapai atau dipanggil kinomol iaitu sejenis arak tradisional Sabah. Kinomol merupakan minuman tradisi Kadazan Dusun yang diperbuat daripada beras nasi lah atau ubi kayu. Ha arak ada, ratu cantik ada, makanan yang sedap dan pelbagai juga mestilah turut dihidangkan. Memang meriah lah you all. Ha, ha itu dia.